الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Haji Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia dan Yang Amat Berbahagia Datin Seri Rosmah Mansor Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Dr Ibrahim Saad Pengurusi Lembaga Universiti Universiti Kebangsaan Malaysia Yang Berbahagia Profesor Datuk Seri Dr Nur Azlan Ghazali Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia Saudara Ketua-Ketua Pra Kongres Budaya tahun 2017 yang berbahagia Tan Sri Profesor Datuk Wira Latif Abu Bakar, Pengarah Fakulti Warisan Universiti Islam Malaysia, yang berbahagia Profesor Datuk Sri Dr. Mat Saleh Yapar, Pengurusi Lembaga Pengelola Dewan Bahasa Pustaka, yang berbahagia Profesor Madia Ahmad Termizi Azizan, dan Chancellor Academy Antarabangsa Universiti Malaysia Kelantan, Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Hassan Mat, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Perundingan Melayu, Yang Berbahagia Dr. Muhammad Fauzi Abdul Latif, Pengarah Muzium Warisan Melayu UPM, Yang Berbahagia Dr. Mahadi J. Murad, Pengarah Pusat Antarabangsa Kebudayaan Islam Citra UIA, yang berbahagia Profesor Dr. Zainal Kling Yang berbahagia Datuk Profesor Dr. Firdaus Abdullah Rakan-rakan dari komuniti Bukan Melayu khususnya Tionghoa dan India Wakil-wakil dari Indonesia Brunei, Singapura, Selatan Thai Dan wakil-wakil khas 72 Badan-badan bukan kerajaan atau NGO Pemikir-pemikir dan pencinta-pencinta budaya sekalian Hadirin hadirat yang dimuliakan Kita bersyukur ke hadrat ilahi Kerana dengan limpah kurnianya Kongres Budaya tahun 2017 Sampai ke sesi kemuncaknya pada pagi ini Doa kita bersama Semoga Allah melimpahkan rahmat dan panduannya kepada penganjuran ini demi budaya dan tamadun tanah air Malaysia tercinta. Kita di jawatan kuasa induk, unit-unit pelaksana serta ketujuh-tujuh pengurusi pra kongres berterima kasih khas kepada yang amat berhormat Datuk Seri Perdana Menteri yang semenjak awal lagi berterima kasih kepada yang amat berhormat Datuk Seri Perdana Menteri yang semenjak awal lagi merestui dan menggalakkan pengadaan Kongres ini 46 tahun lampau ayahanda beliau Tun Abdul Razak Perdana Menteri kedua yang dikasihi merasmikan Kongres Kebudayaan 1971 dan melandaskan melandaskan dasar kebudayaan kebangsaan atau DKK. Beliau melandaskan bahawa kebudayaan negara ini haruslah terasas kepada kebudayaan rakyat rantau ini. Bahawa kebudayaan kaum lain diterima pakai asalkan tidak bercanggah dengan nilai-nilai kebudayaan tempatan dan Islam sebagai agama rasmi tanah air sebagai salah seorang anak didik Tun Razak yang mengingati jasa dan sumbangannya yang juga hadir pada majlis perasmian DKK tahun 1971 saya terhutang budi kepada beliau dan di sini mengakui kebijaksanaan pandangan beliau dan kenapa pada hari ini kita mesti membuat acuan hidup daripada kearifan beliau Yang amat berhormat Datuk Seri, yang amat berbahagia Datin Seri, Tan Sri Tan Sri rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Mengadakan Kongres Budaya Kedua yang dijarakkan lebih 46 tahun antara yang pertama dan yang kedua ini diakui memang agak lama dalam perjuangan sesuatu negara bangsa. Dalam tempoh hampir 50 tahun ini Kemajuan negara secara fizikal jelas pesat sekali. Kita sudah mencapai pelbagai kemajuan dan tahap kehebatan fizikal. Rancangan Malaysia ke-11, 2016 hingga 2020 merupakan rancangan pembangunan lima tahun Malaysia ke arah merealisasikan matlamat wawasan 2020 tetapi dalam hal yang telah diumumkan dalam rancangan tersebut termasuklah enam petua besarnya yakni memperkukuh konsep masyarakat saksama kedua meningkatkan kesejahteraan rakyat ketiga meningkatkan pembangunan modal insan untuk negara maju keempat kemampuan pihak-pihak berkenaan tentang daya tahan pembangunan melalui pertumbuhan ekonomi hijau. Kelima, memperkokoh infrastruktur bagi menyokong pertumbuhan ekonomi. Keenam, mereka yang menjadi pengasas kepada perkembangan ekonomi meningkatkan kemakmuran. Kalau dilihat daripada keenam-enam petua ini, jelaslah bahawa modal insan tadi merupakan satu-satunya galakan yang seharusnya berterusan. Malangnya di atas kesibukan dan juga panjangnya perjuangan pembangunan kita, pengisian berhubung dengan budaya tinggi telah entah bagaimana agak tercicir di belakang. Roh pembangunan negara kita, perjuangan politik dan sosial sosial budaya kita rukun negara kita, susunan perkampungan kita dan perbandaran kita kadangkala tidak dapat melihat dengan jelas di manakah roh pembangunan kita itu. Gedung besar di Universiti Kebangsaan ini sendiri, jalan raya kita, segala pelabuhan kita, parlemen Putrajaya kita telah wujud dengan kepemimpinan mulai dengan Tun Razak membawalah kepada anak anda beliau sekarang. Kita dokong perjuangan itu. Dan kita memberi setinggi-tinggi sokongan terhadap pembangunan transformasi nasional 50 atau N50. Yang cuma tinggal sedikit sebagai telahan kita. Ialah TN50 itu misalnya harus kita tegakkan dengan roh, dengan semangat yang terkandung di dalam kebijaksanaan budaya tinggi. Budaya tinggi yang mana setiap universiti cuba memperjuangkan, yang mana badan-badan bukan kerajaan yang 72 di sini cuba memperjuangkan, harus berada di tahap hadapan. Ia harus menjadi tiang seri kepada perjuangan TN50. Dan kepada yang amat berhormat Datuk Seri Perdana Menteri. Terimalah tepukan sokongan kita terhadap TN50. <tongan> Kongres ini memperjuangkan tujuh perkara dasar. Pertama budaya tinggi harus wujud di dalam semua institusi. Kedua bahasa Melayu perlu ditegakkan terus sebagai bahasa induk bahasa ilmu, bahasa perdagangan, bahasa yang menjadikan tanah air ulung dan bangsa Malaysia di atas sekali. Ketiga, warisan adat tidak harus dilupakan. Sesuai dengan perkara 160 di bawah perlembagaan tanah air Pihak diraja kita sendiri perlu melihat di manakah letaknya kekuasaan diraja mereka. Dan bagi orang Melayu serta orang Cina, orang India, Kadazan, Murut dan orang Ulu perlu melihat adat kita yang mana yang sudah tercicir. Yang mana harus kita katakan sebagai warisan rupa bangsa membawa kepada perkara keempat. Perkara kelima ialah dasar budaya di sekolah dan di universiti. Bagaimanakah kita perlu menyisip budaya tinggi, kemurnian hidup dan kaedah kita untuk pulang semula kepada kebijaksanaan nenek moyang kita terdahulu. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. di atas keadaan sedemikian perkara keenam budaya ekonomi yang dilaksanakan sekarang harus tersisip dengan cara-cara dan kaedah yang boleh meneguhkan semula rakyat yang dibimbing oleh kerajaan kita akhirnya industri kreatif harus wujud kembali di Malaysia di mana letaknya batik kita tenunan kita kraf ukiran kita, muzik kita, penerbitan teater kita dan bahasa indah kita untuk diperjuangkan bersama menjadi sisipan hidup kita bagi bersama hendaknya dengan masyarakat antarabangsa dan masyarakat-masyarakat yang telah maju ke depan. Di sini terasa oleh kita. Kita didatangi oleh tidak kurang dari 3 juta orang yang kadang kala disebut sebagai pendatang haram kadang kala disebut sebagai tenaga asing mereka membawa budaya mereka kemari sehingga kita sudah tak mengerti lagi bagaimana memasak nasi dan menggulai ikan bagaimana kita mengasuh anak dan bagaimana kita untuk membina sebuah dua pondok di ladang. Mereka semua sudah datang kemari. Dan apa yang telah kita pelajari daripada nenek moyang kita dahulu, hendaknya ditransformasikan terus dalam TN50 kembali. Dan kita gembling tenaga kita untuk kekitaan. Yang amat berhormat Datuk Seri, yang amat berbahagia Datin Seri yang dikasihi. Kalau bukan di Tasik Cini, tidak lagi kita ke sana. Kalau saya tidak berbicara begini, apalah jadi akhirnya? Jadi dengan cara yang sedemikianlah, kita berharap agar soal perpaduan di kalangan semua kaum di Malaysia, khasnya antara sesama orang Melayu dan Bumiputra, antara Melayu dengan Cina dan India, antara kita dengan Sabah Sarawak dan penduduk di sana rukun negara mesti kita perkasakan kembali di bawah rukun negara telah diberi idea terbesar oleh yang amat berhormat Allah Yarham Tun Razak dan beliau telah menegaskan pada masa itu kepada Tun Dr. Ismail kepada Tan Sri Ghazali Syafi'i kepada Tun Hussein bahawa rukun negara ini kata beliau mesti jangan dilupai dan terus disuburkan dan dijadikan tiang seri tanah air. Itu kata-kata hikmat beliau. Kita memohon kepada yang amat berhormat anak anda Tun Abdul Razak. Kepada yang amat berhormat Datuk Seri Perdana Menteri yang dikasihi. Harus kita jadikan rukun negara sebagai instrumen undang-undang rakyat. Di mana setiap Cina, setiap Melayu, setiap India, setiap orang Ulu dan lain-lain tahu bahawa ini adalah pusaka negara bangsa Malaysia. Untuk <tuk> yang amat berhormat memegang kuasa, kita tidak mempunyai apa-apa pandangan kecuali mendokong, memberi kasih sayang dan seterusnya ingin melihat kemercu tinggi. Tetapi sekiranya rukun negara kita tidak ada kuasa dan tidak ada belayan untuk dikuatkuasakan sebagai tiang seri bangsa. Saya khawatir, rakan-rakan khawatir negara kita tidak dapat kita laungkan dan letakkan di tahap yang dicita-cita oleh arkitek tanah air kita. Yang Amat Berhormat Saudara Saudari, 102 dasar utama yang dicetuskan menerusi perjuangan kebangsaan semenjak merdeka telah kita rasai. Kita berterima kasih kepada semua Perdana Menteri kita, pemimpin-pemimpin kita. Tetapi dalam perjuangan kepartaian juga kita harus berdisiplin dan disiplin itu hendaknya menegakkan semula bahasa kita, rukun negara kita dan piagam-piagam yang dahulunya membentuk kita. Budaya tinggi dengan dasar pemerintah bak kata perbilangan adalah seperti aur dengan tebing, sokong menyokong dan seperti isi dengan kuku, erat dan sebati. Aur dan uratnya lah yang memadatkan tebing. Urat aur lah yang menghindari keuntungan dan keruntuhan tebing. Kuku lah yang menguatkan isi atau daging jari. Aur dan kuku secara imbasan bahasa tingginya ialah budi. Budaya tinggi yang kita perjuangkan. Budaya tinggi bererti kemurnian jiwa. Budaya tinggi bererti keikhlasan, keberanian dan kebersihan sama ada diri ataupun alam sekitar. Kita lihatlah kembali bagaimana petua cari-cari bulu ayam. Lama-lama bercantum juga. Air yang dicencang tak akan putus. Bulat air dek pembetung bulat manusia kerana muafakat. Mari kita ambil balik kebijaksanaan lama ini. Kita ajarkan semula kepada graduan, kepada orang-orang yang menjadi teknokrat. Kita masukkan ke dalam latihan kenegaraan kita dan setiap pemimpin tahu di mana yang gendengnya dan di mana yang erengnya. Terutama dalam hal yang begini, orang-orang yang bertamadun semenjak Lembah Bujang lebih 2000 tahun dahulu Tahu di atas hikmah Perumpamaan peribahasa Dan budaya tinggi ini Malangnya Dalam keadaan kini Penyusunannya di dalam alam pendidikan Sudah berubah Dan mungkin kita tidak dapat Mengungkai kembali Sekiranya hal ini Tidak dengan Restu yang amat berhormat Dan juga Restu Menerusi pimpinan kementerian pendidikan sendiri. Sesungguhnya sekian banyak falsafah tradisional kita yang bersifat kearifan tempatan sudah menghilang. Dan jika kita ambillah perkara 160 tadi, di mana di situ mengatakan setiap orang Melayu bermakna beliau yang beragama Islam, beliau yang bertutur dalam bahasa Melayu dengan lazim dan beliau yang beradat yang ber budaya. Mungkin kita tidak lulus peperiksaan itu pada hari ini. Tetapi yang 3000 datang dari luar itu, mungkin satu hari mereka memang beragama Islam, boleh bertutur bahasa Melayu, mengamalkan kebudayaan bagaimana kita di dewan ini dan seterusnya di luar sana. Hadirin yang dikasihi, di samping kita memberi penghormatan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri dan Yang Amat Berbahagia Datin Seri Rosmah, pembesar-pembesar pemikir di sini, kita fikirkanlah tentang kata-kata hikmat masyarakat lama kita. Penakik pisau raut, tongkat batang lintabung, selodang jadikan niru. Setitik Jadikan laut sekepal Jadikan gunung alam terbentang Jadikan guru Dan tentu sekali di samping itu Orang-orang Tionghoa berkata Li'i li'an se Iaitu kesopanan, persahabatan, rasa malu dan kesucian ada dalam pengajaran Tionghoa. Orang India menerusi kata-kata hikmatnya, Narkunam pun mengajar kita berbudi bahasa. Oleh yang demikian, tidak salah sekiranya kita terus meminta bapa-bapa menteri pendidikan kita memikirkan kembali bagaimana nak mengasuh anak-anak di bawah agar mereka menjadi orang-orang yang berselimutkan li ilian se yang berselimutkan narkunam yang, yang berselimutkan alam sebagai guru keterjedahan kita kepada barat kita tidak usah sugul kita perlu mempunyai benteng dan juga perisainya perisainya kini ialah ilmu tradisi kita kekuatan dalaman kita dan kebolehan kita untuk bersama-sama bermuafakat ala budaya Melayu, Cina dan India. Yang Amat Berhormat Datuk Seri, izinkan saya meneruskan pera terakhir mengatakan bahawa dua set resolusi disediakan. Kami telah bersidang lebih sebulan. Tujuh pra kongres diadakan. Dan dua set resolusi ini satu akan diserah kepada yang amat berhormat Datuk Seri hari ini. Satu lagi kepada Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja Melayu. Yang berkaitan dengan ke kerajaan, pendidikan kita, nilai kita, serta perjuangan masa depan kita menerusi cara hidup kita menjadi tanggungjawab yang amat berhormat Datuk Seri lah menimbangkan. Bagi Duli Yang Maha Mulia pula, kami akan menyerahkan kepada Baginda, Hal-hal berhubung dengan tradisi adat Bahasa Melayunya juga Dan kaedah berjuang sebagai sultan yang sembilan di tanah air Bagaimana hendaknya Raja Melayu itu Mengenal semua aspek kehidupan sebagai raja Beradat bersandarkan adat Melayu Dan mana-mana yang telah tercicir Dapat kita pungut kembali Yang hilang kita kutip dan yang hanyut kita pintas. Hadirin yang dikasihi sekalian, saya hanya tinggal para terakhir dan dalam hal untuk menyatakan terima kasih inilah. Maka pada pagi ini kepada semua yang telah mencurahkan khidmat, penghargaan setinggi-tingginya perlu dirakamkan. Barangkali dengan satu tepuk kepada semua jawatan kuasa dan UKM sudah memadai. Namun begitu, tak puas juga hati saya sekiranya tidak saya sebutkan bahawa kehadiran yang amat berhormat Datuk Seri Perdana Menteri dan juga Datin Seri Rosmah memberi suatu obor tambahan. Dan obor tambahan ini kami sanjung dengan menyatakan TN50 itu kita akan dokong dan kita pohon sisipan budaya tingginya. Kami menzahirkan penghargaan yang tidak terhingga kepada jawatan kuasa induk kongres khasnya naib chancellor UKM khasnya rektor-rektor yang hadir ketua pengarah JKKN pengarah citra UIAM <San -tuan> mohon maaf datuk sri bila dah beranak buah ramai ni macam-macamlah kelagat. Tapi terima kasih. Seterusnya Universiti Melaya, Universiti Malaysia Kelantan, rakan-rakan dari RTM, Jabatan Penerangan, USM, UPM serta para profesor cerdik pandai, rakan-rakan yang memberi banyak idea kepada perjuangan kita. Dan terakhir dalam penyampaian kita Semoga yang amat berhormat Datuk Seri bersetuju bahawa untuk melihat pembudayaan kita berjalan dengan baik. Kami mencadangkan dalam resolusi agar badan penasehat dan pengawasan budaya tinggi dapat diterima. Dan dalam keadaan sedemikian, kita rakamkan setinggi-tinggi penghargaan jua kepada semua graduan dan bukan graduan di university-university yang bersama untuk berjuang dalam urusan pembudayaan. Terima kasih dan diakhiri dengan rangkap kok berdentum di gunung daik itulah tanda orang memerun. Berhimpunlah kita anak beranak. Kalau terlentung semasa naik atau terlanda semasa turun, berilah ampun banyak-banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.